kat JB ada unta lah. Ada ni, kat JB babi pun ada ni. Berapa banyak lu mau? Gua boleh kasih lu banyak babi. Benar bacak suruh kat rumah. Masa tu macam yang kita yang pagar putih yang pagar tukar. Hai, domo arigato gozaimasu dari PKL Bus. So, hari ni saya dengan Fizi underscore 2. Yeah! Gila ke Johor lama. Kita akan pergi ke Johor pertengahan ni. Johor, ya. Yeah. Johor yang belah tengah ni. Dia net sikit Johor belah tengah. Hello, hello. Apa asyik kata Fizi tu fikir jadi kunik tak? Saya Islam lagi lah. Saya Islam lagi lah. Macam... macam dah tak jadi song sikit kan tu. Eh, lawa baju beli kat mana? Beli dekat Danau Kota. Muka abang macam penyapu lah. Muka KJP boleh ni? Muka ni macam penyapu kan? Boleh. Saya minta tolong. Boleh je. Beli baju dekat Omar Najmi. Omar Najmi, kita on the JB. Omar on the JB. Kita Omar Najmi. Omar Najmi. Nanti kita lepak kat Country Garden. Nak habis situ tak kat Kamal lawa sial. Country Garden dulu eh. Ha. Dey. Nari pale ke mana je sole. Tari pone ke live dia Farlin berpadi kan disuruh. Ha, yang ni apa makan sole? Sante apa mikir ni perlu ke limit tala lah. Ha. Apa kilometer apa benda bodoh. Steam, bikin steam lah Vizi. Kau the funny man. Steam lah. Airin, take care. Kenapa buat emoji tu? Apa ni, buat lah. Saya rambut elok sikit. Yelah. Hai, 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 hai. Hold up, kepala dah melayang. Seng song. Abang ketua. Dah nak gerak JB ke dah? Aku kat rumah cap. Omar Najmi eh. Ada orang komen aku. Ada orang mengumpat aku asyik tengok. Ada. Dia kata Fizi handsome. Abang sangat pandai berselamir. Stand tamul. Bertantan. Beranak. Oh, Fizi. Pergi JB buat apa? Pergi rumah. Pergi rumah you lah. Nak kahwin dengan you. Tak adalah. Saya ke JB pergi rumah Nas Kenyang. Ada opera house esok. Yes. Kita pergi rumah Nas Kenyang. Kita pergi rumah Nas ada Kenyang. Opera house, so, ada opera yes. House. Ada opera house di rumah. Opera house Nas Kenyang ku. Nas Kenyang bosku. Steamer. So, tolong-tolong kalau kita pergi situ. Kau jadi Fizi kenyang. Aku jadi Rusdan kenyang. Macam kenyang lah opera house kan. Fizi smart. Fizi apa ni? Fizi gila. Fizi gila eh. Kenapa Fizi gila? Gila, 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 gila. Gila, sila, gila, gila. Mat. Babi, bodoh dah Fizi. Gali, mat. Gila. Hey, lepak dekat. Video baru ada ke? Mana ni video baru guys? Just stay tuned, okay? Saya on the way ke JB. Rumah Nas Kenyang kat mana? Rumah dia dekat Perak. Kita pergi JB. Umar Abang dah 18. Umar Abang Fizi, 22. Macam mana boleh kawan? It's not about the it's ace. It's not about ace. It's not about the content creator. Yeah. It's not about the fucking. It's about the one bidang. Macam mana? Tadi kata bukan content creator. Tak apalah. Dia macam ni. Yeah. Kalau kau senang cerita macam kau friending dengan semua kau boleh kawan. Open minded person and cicil boleh kawan semua okay, orang. Okay. Gua nak bagi tahu something eh. Member gua ada 4-5 nak tahu eh. Umur dia 18 dah tahu awek umur dia berapa. Awek dia umur 27 lah sial. Siapa? Ada member aku Raf. Fizi okey tak tu? Cap belakang. Tak tahu lah Omar. Okey lah ya. Busa gua awal. Cong ceng gong gong anjing. Bukan. Kau terlebih gula ni Fizi. Kau terlebih gula ni. Datanglah buat desain. Aduh. Bawa muka handsome abang Fizi memang tak boleh duduk diam ke? Tak tahu. Fizi dah tengok orang pas man. Abang Zara kan depan. Saya tengok 1-2-3 je. Datang pasir gudang. Fizi buat live. Betul. Fizi tengok buat live lah. Kau pergi jangan live dia. Nampak? Ni live Fizi ke Rusdan ni? Aku. Awet lawa asal. Ni live aku.
Macam saya muka pecah Mira Fiza ex saya. Azalna Nasir tu kan, kita orang dating sama-sama kat sekolah dulu. Erin Malik fu. Oh, sebelum dia kahwin, kita orang pernah naik sisi dia sama. Tak payah bodoh. Kau cerita apa ni sial? Pasal sana saya tolak. Masa saya break kau pasal sana, saya tolak dia fu. Tak sangka dekat kursi. Pasal sana. Babi lah busy. Bongok lah dia ni. Pasal sana saya tolak dia, tak nak kursi. Macam babi pun. Dah bosan 6 belum. Kau masuk lah je lawak. Bongok busy. Nak tu. Thank tak you very much. Okay guys, malam ni ada video baru. Saya pun dalam perjalanan nak ke Singapura. Tak. Tapi kita ke Singapura juga lah kan. Tapi Country Garden tu sepadan Singapura. Yeah. Yang dengan Amir tu. Abang dah pusing 6 belum? Abang pusing dah ibu dek. Aku pergi. sekejap lagi aku sambil pergi ke Johor tu aku edit video. Dan malam ni pukul 8 terus. Dekat mesti malam ni buat video ke? Mesti. Tengoklah macam mana kan. Hold up kepala dah melayang. Kita buat video jenis-jenis orang datang rumah lagi nak. Jenis-jenis? Orang datang awak dia apa? Tetamu raya. Jenis-jenis tetamu datang raya. Siapa sebut nama aku? Pak Majal betul. Omar lah anak. Omar. Eh Omar kembar. Ma berapa kali ya Ma orang masuk dalam aku kan. Orang kata aku Omar. Tak ada fungsi ni malam. Abang tak cukup lawak. Siapa kata saya pelawak? Saya bukan pelawak, saya gila. Kuala Lumpur, Johor Bukit. Abang macam bangang. Yes. Lawak spek. Terima kasih sama-sama. Hari ini hari apa lah. Saya nak mengucapkan selamat hari bapa kepada semua ayah-ayah. Okeylah guys. Ayah-ayah korang juga saya sejak ucapkan sebab MK apa? Saya rumah. Dah tak ada ayah. Saya dah tak ada ayah. So saya mampu doakan, saya mampu sedekah Al-Fatihah kepada arwah ayah saya. Kenapa Abang Fizi tu yang dia steam batu. Dia steam. Dia tengah steam sebab tu dia happy sikit. Oh, dalam seluar saya memang steam. Saya lai malam kan. Lepak boleh. Jom mana ma. Tak ada fashion ni malam. Duduk padu mat. Handsome lah dah. Terima kasih. Eh hey, Omar. Malam kita lepak Country Garden jom. Dah habis. Pansel siap aku nak dalut siap tepi laut tu. Steam lah. Itu kena tsunami. Eh Bab. Bawa lah Fizi. Tak ada. Dia bukan laut. Dia bukan laut luas pun kan. Dia macam laut yang ni. Eh Ayib. Let Ayib. Oi. Salam takziah Abang Fizi. Terima kasih. Saya ingin mengucapkan, kalau kau nak buat lawak, kau pergi buat lawak kan. Kalau kau nak buat lawak, kau pergilah. Apa lagi? Sorry lah, aku pakai saya sense, saya dah kata saya bukan pelawak. Suruh Fizi diam. Kau hati ibu skip. Alhamdulillah. Kau lu siapa suruh kau mau diam ha? Kasih kau mati dulu lah baru diam. Boleh lu jawab. Cakap serupa lu dah. Lu dah bosan mau hidup lu tahu tak? Ha? Papa, lu tak kisah papa. Lu abang long kah, lu ayanda kah, lu mamak kah, lu karpet, lu bangla kah apa. Siapa ada uang dia pegang. Hey, ini pucung gua punya. Pocong. Pocong kat gombak lah. Gombak dia. Hey, Noi. Gua lu yang JB eh. Mulut buah ke betul lah. Ah. Bodoh lah Fizi. Kau boleh diam tak sial? Anjing boleh tolong follow back anjing. Weh bapak tak ada adab sial. Lu panggil gua anjing. Lu tahu lu siapa? Lu babi tu. Weh gua rasa macam Thailand lah. Thailand kat kisah 2 kan. Fizi ah. Ya. Lu apa macam tak ada anjing pula? Sama cara sama hasil. Apa benda tu bodoh. Lu apa asal-asal itu budak ha? Jangan kasi kau potong sama dia ha? Steam lah. Apa harus sama punya ayat tu. Sama saya suara aku macam ni. Kek kisah 2 aku ingat saya. Tak kabar Karina. Oi biasa. Mantul bosku. Thailand tak kucing. Thailand kang lah. Sekarang kau telan biawak ke? Hey, gua telan cekerik lah pada. Telan biawak. Rengah kan? Rambut sekat lu. Hey, gangster rambut macam mamak lu tau.
Tak longkang. Tak ajak putera kamar sekali ke JB. JB officer. Stima! Abang Fizi bukan terlebih gula, terlebih garam. Tanya Rusdan aku insa, Mak. Rusdan akan ada bahasa dia kata tak. Hey, Fizi, kau suara ni suara macam Pak Long sekali tengok macam Ustaz. Fizi handsome lah, guys. Awak tahu tak, bro? Oi, tak ada lah. Kurang je. Buat syok, Mak. Tak tahu lah, eh. Cakap dah koi, nak buat kereta. Okey lah, eh. Aku gerak dulu, eh. Okey lah. Dia nak kau buat kau. Oi, kau rancang kan tak si Timah tu? Okey. Ha? Lu apa tak tahan hari tu pula? Apa kan? Apa? Gua kasi lu muka lu buang bijak gua punya kepala. Dia dengan palau. Eh, apa dia? Fizi acar bagus anjing. Oh, ya kena awak lagi acar bagus. DP Naruto. Muka tak ada. Tak tahan sepeda mak beli. Dia yang semacam biasa lah gua naik langgar rasa sedih gua. Alah, gelap dia. Fizi buat video di GTA lagi. Muka abang channel rock tahu lah. Aku sembang lah. Pijak sekarang. Wey, spender mak beli nak pijak gua. Pastikan spender tu jenama The Rock, lu beli sendiri. Gurau je. Okay lah guys, aku tak boleh layan sana Fizi. Enggak, Rusdan betul. Haa.